Okay, baik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua yang join pagi ni. Kita buat soalan nombor 6 lah. Tajuk akaun kawalan belum terima dan akaun kawalan belum bayar. Itu soalan kulai set 2. Okay, jadi kamu tengok lah. Dah buka soalan. Okay, maklumat di atas ni. Maklumat dia boleh berada buku perniagaan AA Hub segar bagi bulan berakhir 30 September 2020. Okay, yang ni kalau tengok ni tahu apa? Bulan lah. Jadi bulan ni tarikh awal. Ni tarikh akhir bulan. Jadi yang kamu nak masukkan dalam ledger akaun kawalan. Okay, kamu dah buka siap kan? Akaun kawalan ni ialah yang pertama. Baki awal akaun belum terima dan juga baki awal akaun belum bayar. Jadi ingat boleh lah. Akaun belum terima ni asset. Akaun belum bayar ni liability. Dia ledger pun kena ingat balik. Ledger akaun belum terima dia aset Aset bertambah akan dicatat di sebelah debit Aset berkurang akan dicatat di sebelah kredit Maka kalau untuk akaun kawalan belum bayar Dia adalah liabiliti Liabiliti bertambah akan dicatat di sebelah kredit Liabiliti berkurang akan dicatat di sebelah debit Jadi langkah pertama kita masukkan Baki awal ni lah jadi untuk ABT kamu masukkan sebelah debit RM5,500 Okey, ini tarikh dia adalah pada September 1 lah Dan bukti dana macam biasa baki BB okay, Buat langkah yang sama untuk baki awal akaun belum bayar Baki awal sebelah kredit RM3,400 Tarikh September 1 butiran pun sama baki BB. Okey, jadi dua benda ni dah kita masukkan. Okey, baki tunai dengan baki bank awal dan akhir bulan ni dia hanya sebagai item pengganggu sajalah. Dia tidak terlibat dalam jawapan kita. Okey, sekarang ni kita nak tengok bagaimanakah kamu nak masukkan maklumat daripada jurnal belian. Okey, nah. Jurnal belian ni kena ingat baliklah macam mana kamu nak pindah catat ke buku ledger akaun belian bukti dan yang pada 30 September ni ingat balik kita akan pindah kalau kita pindah ke ledger belian dia akan masuk di sebelah debit ok bermaksud tiga-tiga yang kat dalam ni catatan bergu dia lah kita akan rekod di sebelah kredit ok depan ni semua siapa? maju trading bintang sinar berhad dengan maju trading mereka ni semua adalah akaun belum bayar ok jadi kamu nak tengok lah, nak catat benda ni ada dua cara lah sama ada kamu faham dari segi catatan bergu bila belian kita pindahkan ke sebelah debit bermaksud nama kat dalam ni iaitu ABB kita akan pindah catat ke sebelah kredit ataupun kamu faham dari segi urus niaga jenis belian ni merujuk kepada belian barang secara kredit jadi kita beli barang kita hutang kepada pembekal jadi ABB ber tambah. Jadi kamu tengoklah kamu nak faham cara yang macam mana sama ada nak tengok catatan bergu kita akan masukkan ke sebelah kredit ataupun kita faham ABB bertambah. Jadi kalau ABB bertambah pun kita akan catat di sebelah kredit. Jadi angka mana yang kamu nak ambil kita terus ambil jumlah besar. Sebab ini adalah uh, rumusan jadi akaun kawalan kita akan catat ke tiga-tiga urus niaga 1, 17 dengan 25 ni sebagai rumusan. Jadi, yang ni kita masukkan pada tarikh 30 September. Kita ambil jumlah besar dia terus lah. 11,030. Dan kita tuliskan butiran dia adalah belian. Okey, dia punya catatan bergulah. Belian. Okey, yang tu catatan yang pertama kita ambil daripada jurnal belian. Okey, selesai satu. Okay, kita tengok pula jurnal jualan. Jenis jualan ni pun macam tadi, kamu tengok balik, kamu akan lakukan pindah cetak kerja, item-item ni akan masuk ke sebelah mana. Okay, jualan, jualan kamu dah maklum dia adalah hasil, kita akan pindah kalau ke ledger, kita akan pindah catat ke sebelah kredit. Malik, Puan Mariam dengan Brani Ali ni, catatan bergunya tiga-tiga ni akan masuk ke sebelah debit. Ataupun macam tadilah kamu boleh faham, mereka bertiga ni adalah akaun belum terima. Jadi kita jual barang kepada mereka bertiga secara kredit. dalam kita terikti kata lain, ABT ABT adalah bertambah. Okey, macam tadi tengok dua cara nak faham, nak rekod sama ada di segi catatan bergu, kita masukkan ke sebelah debit ataupun kita faham konsep jualan secara kredit menyebabkan ABT hutangnya bertambah. Jadi macam tadi kita akan ambil jumlah besar akan masukkan ke dalam akaun kawalan belum terima. Jadi tengoklah masukkan sebelah debit ataupun kita faham ABT bertambah nak aset bertambah kita masukkan sebelah debit 10,350. Okey tarikh 30 September sebab urus niaga dalam akaun kawalan kita catat pada hujung bulan okey. Dan butirannya kita tulis jualan. Okey, ini selesai catatan daripada jurnal jualan. Okey, dalam jurnal yang ketiga ni pula, jurnal pulangan jualan ni ada sedikit kesilapan ah. Kamu tengok butiran pada 30 hari bulan. Dia tulis sini akaun pulangan belian kamu tukar jadi akaun pulangan jualan. Alright, akaun pulangan jualan dia adalah merupakan catatan kontra kepada jualan. Jadi kalau jualan tadi kita pindah catat ke sebelah kredit. Akaun pelanggan jualan kita akan pindah catat ke sebelah debit. Ini bermaksud dalam ledger Puan Mariam kita akan pindah catat ke sebelah kredit. Ataupun arti kata lain, Mariam ni tadi siapa dia? Dia adalah ABT. Apabila Mariam memulangkan barang niaga kepada kita, bermaksud hutang Mariam kepada kita juga akan berkurang. Jadi macam inilah kamu tengok nak fahamkan sama ada faham isi catatan bergu, akaun ni akan masuk sebelah kredit ataupun kesan dia adalah berlaku peluang jualan akan menyebabkan ABT berkurang. Okey, kita masukkan dalam jawapan kita. So, akaun kawalan belum terima masuk sebelah kredit. Okey, baik. 120 September 30 butiran ni kita tulis pulangan jualan ok selesai catatan ni yang ni pun kita ambil dah lah. saya lupa nak sebut tadi kita ambil jumlah yang kat sini lah 120 tu kalau ada banyak baris kita sama lah konsep kita ambil jumlah yang di hujung sekali ok yang terakhir sekali general kita tengok general pulangan berlian jika okay, kalau kamu rujuk balik jurnal belian yang atas tadi, belian kita pindah catat ke ledger sebelah debit. Jadi, akaun pulangan belian, catatan kontra kepada belian, kita akan pindah catat ke dalam ledger sebelah kredit. Okay, jadi, bintang berhad ni, kita akan pindah catat ke sebelah debit ledger dia. Ataupun kita faham, bintang tadi ni adalah ABB, akaun belum bayar. Jadi bila berlaku pulangan belian kita pulangkan barang kepada pembekal maka hutang kita kepada pembekal juga akan berkurang. Okey, so konsep yang sama tengok di segi sama ada setan bergu ataupun kesan urus niaga. Kita juga sama masih lagi mengambil jumlah di hujung jurnal tu. Okey, so kita masukkan ke dalam jurnal uh, ledger kita. Dia masuk sebelah debit lah. September 30 ok, RM110 butiran dia adalah pulangan belian ok, nah kita pun dah selesai catat masuk daripada ke 44 4 jurnal khas ok, kamu tengok soalan sambung ke buku tunai ok, di sini Okay, ada dua maklumat tambahan. Cek yang diterima pada 14 September adalah cek tendang. Cek tendang ni maksudnya cek tak layan lah. Kemudian diskaun juga telah dibatalkan. Jadi kamu tengok dalam buku tunai ni, dia bagi ada bukti dan debit, okay, penerimaan tunai dan juga pembayaran tunai menggunakan lajur bank lah. Okay, yang katakan cek tak layan, cek tendang ni yang 14 hari bulan ni. Nah, Puan Mariam ni kita catat sikit. Yang ni adalah cek tak layan ataupun cek tendang. Kemudian maklumat tambah yang kedua. Restoran Berani Ali telah dikenakan faedah 3% kerana lambat membayar hutang. Okey, Restoran Berani Ali ni tadi kalau tengok balik dia tu siapa? ABT ke ABB? Restoran Berani Ali adalah ABB. T. Jadi maksud dia sini ABT dikenakan faedah kerana lewat bayar hutang. Okey bagaimana kita nak masukkan bagaimana kita nak masukkan jawapan daripada buku tunai ke dalam uh, akaun kawalan. Jadi catatan yang kamu kena kenal pastilah catatan tidak semua yang berkenaan kita tengok nama yang ada nama pembekal ataupun nama pelanggan kredit jadi di sebelah debit buku tunai yang relevan adalah yang ni lah restoran malik dengan Puan Mariam ok ni nombor-nombor dia lah jadi yang ni kita tengok semua ni adalah urus niaga yang sama iaitu ABT membayar hutang kepada perniagaan jadi semua ni kamu akan rangkumkan sebagai satu catatan. Jadi kamu akan jumlahkan ah. 2500, 2650, 3000 dan 5000 kamu akan jumlahkan. Okey, yang ni catatan berada dalam sebelah debit buku tunai. Bermaksud keempat-empat catatan ni kamu rangkumkan sekali. Kamu akan catat ke sebelah mana? Ya, kamu akan catatkan ke sebelah kredit. Ya, kamu akan masukkan ke sebelah kredit ekauun kawalan ataupun kamu faham bila mereka ni membayar hutang kesan dia adalah abt akan berkurang. Okey jadi kita masukkan dalam akaun kawalan ni. Kalau belum terima nah. Kita ambil tarikh yang sama 30. Butiran dia adalah yang pertama bank sebab dia berada dalam kolom bank. Okey dan kamu jumlahkan semua tu berjumlah 13,350 Ok lah kamu kena jumlahkan sebab ni semua ni adalah rusniaga yang sama Ok lagi satu kita ada RM80 ni diskaun Diskaun juga akan menyebabkan ABT berkurang Dan juga kita masukkan ke sebelah yang sama dalam jawapan kita Itu RM80 ni Ini adalah diskaun diberi Okey fahamlah tu cara kita nak masukkan daripada buku tunai. Rusniaga yang sama semua ni adalah pembayaran hutang daripada ABT kita rangkumkan sebagai satu catatan dan kita jumlahkan masuk sekali sahaja dalam akaun kawalan. Okey butiran yang jualan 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 tiga benda jualan ni yang tu bermaksud jualan barang niaga secara tunai. Ini usniaga ni tidak berkenaan dengan jawapan kita. Jadi sebelah debit selesai kita tengok pula sebelah kredit. Okey Bintang Trading, Maju Trading, Bintang Senang Berhad ni yang ni adalah a uh, ABB. Okey ini pun usinya yang sama lah kita menerima kita menerima maksudnya kita membayar hutang kepada pembekal. Okey, catatan adalah akaun bank, buku tunai ni berada di sebelah kredit. Ini bermaksud untuk ketiga-tiga ledger ABB ni catatan akan dibuat di sebelah debit. Ataupun dalam segi konsep kau faham bila kita bayar hutang kepada pembekal bermaksud akaun belum bayar juga akan berkurang. So ada dua cara lah nak sama nak faham di segi bergu dalam buku tunai kredit bermaksud akaun ni masuk sebelah debit ataupun faham yang ini semua menyebabkan ABB kita berkurang. So macam tadi kita kena jumlahkan angka-angka ni. Okey masukkan sekali saja. Okey kamu jumlahkan. So masuk dalam ledger sebelah debit. Ini adalah sebelah debit ataupun ABB kamu nak tolak. So tiga-tiga tu -tiga berjumlah berapa? Kita akan dapat uh, 11,000 RM10. Okey, kita tulis butiran sebagai bank. Dan kemudian kita ada di sini 180. Ini adalah diskaun diterima. Bila kita terima diskaun daripada pemekal menyebabkan ABB pun berkurang, dimasukkan ke sebelah debit jugalah. Okey, 180 tulis kat sini diskaun diterima. Okey, nah fahamlah. Jadi kita selesai catatan daripada uh, buku tunai. Sekarang kita nak selesaikan ayat maklumat tambahan. Okey, yang 14 hari bulan tadi ni cek yang daripada puan Mariam ni cek tak layan, cek tenang. Ini bermaksud uh, kita kena tambah semula ABT. Okay, kesan adalah kita kena tambah semula ABT sebab dia seolah tidak membuat pembayaran. Jadi ada dua benda lah nak kena tambah balik. Nilai cek yang dia bagi dan juga diskaun yang dibatalkan. Jadi dalam jawapan untuk maklumat tambahan satu ni, dalam jawapan kita, kita akan masukkan ke sebelah debit akaun kawalan belum terima. So yang pertama kamu tulis RM5,200. Uh, okay, kita akan buat butirannya Apa dia? Butirannya adalah bank. Sebab kalau ikut konsep, katakan kita catat benda dalam buku tunai. Okey, buku tunai akan kita kreditkanlah kalau ikut kita nak tolak balik duit tu kan. Ni duit masuk, kita nak buang balik duit tu 5200 kita akan catat di sebelah kredit lajur bank. So dalam jawapan kamu, butiran dia adalah bank. Okey, kemudian diskaun dibatalkan RM80 ni. Tadi kita bagi kat dia, kita masuk sebelah kredit sini sekarang ni bila kita batalkan diskaun tu kita kena debitkan baliklah dalam akaun kawalan kita. Jadi kita membatalkan diskaun yang kita beri. Yang ni kalau kamu nak buat keadaan batal kamu buat dalam kurungan. Okey dia ayat nombor satu kita siap ke okay, ayat yang kedua, restoran Berani Ali ni kita dah kenal pasti dia adalah ABT. Kita kenalkan faedah kerana lambat membayar hutang. Jadi apa kesan kepada baki ABT? Bila kita kenalkan faedah bermaksud baki ABT akan bertambah. Jadi sekarang ni kamu nak kena cek balik berapakah baki hutang restoran Berani Ali. Sebab kita nak kena darab dengan 3 peratus. Okay, jadi kamu tengok balik jurnal kita tadi. Jurnal jualan lah. Restoran Biryani Ali, kita dia hutang dengan kita sebanyak 2300. Dan kamu tengok pulangan jualan, ada tak dia pulangkan balik barang? Yang ada balik bagi balik barang hanyalah Puan Mariam sahaja. Dan kamu tengok buku tunai, adakah dia membayar hutang kepada kita? Dalam buku tunai cuma ada butiran Restoran Malik dan juga Puan Mariam Jadi hutang kedai beri, restoran Berani Ali ni adalah sebanyak 2300 Jadi kita akan darab dengan kadar faedah yang kita kenakan dia Itu 3% Maka kamu akan dapat jumlah faedah sebanyak RM69 Jadi ABT akan ditambah dengan nilai RM69. Saya masukkan sebelah debit lah. RM69. Butiran dia adalah faedah. Okey lah. Itu catatan untuk faedah dikenakan kepada ABT. Jadi bila kita dah masukkan ke semua butiran ni. Kalau tengok balik soalan. Kita dikenaki untuk menghitung baki. Sebab dia letak sini tanda soal. Jadi kamu pun imbangkan lejar ni macam biasa. Okay, untuk akaun kalah belum terima, kamu akan jumlahkanlah di sebelah debit ni lebih besar. Kamu akan dapat angka uh, jumlah dia adalah RM21,199. Ringgit. Okay, kamu tolak dengan tiga angka di sebelah kredit ni. Kamu akan dapat bakinya adalah sebanyak RM76,499. Empat, sembilan, kamu tulis ni, baki HB. Dan untuk soalan lejar, cikgu dah cakap banyak kali sila buat sehingga baki BB. Jadi lepas September, kita masuk bulan Oktober. So, Oktober 1, baki BB 7649. Okay, begitu juga dengan akaun kawalan belum bayar Kamu imbang macam biasa Kamu jumlahkan yang sebelah debit ni sebab lebih besar Jumlah besar kamu dapat 30 ok, kemudian kamu akan tolak dengan item-item yang berada di sebelah kredit ni lah, tiga benda ni kamu akan dapat bakinya sebanyak 2400 ringgit so, tulis baki HB dan macam tadi juga bawa ke esokkan hari, Oktober 1 baki BB itu sebanyak RM2,400 ringgit. Okey, itulah soalan akaun kawalan yang kamu kena bina berdasarkan daripada buku catatan pertama.